Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Waafdulus salati Wa atamu taslimi ala sayyidina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Rabbi sadri Wa yasirli amri Wa uqdatan min lisani Yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril nuril fahmi waftah alaina bi ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilm. Waj'alna mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma atina nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا ورزقنا اتباعا وأرنا الباطل باطلا ورزقنا استنابا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى أما <applause> الحمد لله مسلمين, مسلمين. Hadirin hadirat yang saya hormati Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu SWT Dan dikuniakan oleh Allah Subhanahu SWT kefahaman yang baik dalam urusan agama Sesuai dengan sabda jujungan Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Manuridillahu bihi khairan Yufakihu fiddin Barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan nescaya Allah beri dia faham dalam urusan agama. Allahumma faqihna fid din. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Taala akhlak yang mulia. Sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Hanya saja saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan Kemuliaan Akhlak. Alhamdulillah malam ni, insya Allah kita akan menyambung pengajian kuliah maghrib bulanan hari Sabtu yang keempat anjuran Masjid Al Mukhlisin Alam Damai menggunakan kitab masa ilmu Tauhid, persoalan-persoalan yang berkaitan tentang ilmu Tauhid yang disusun oleh guru saya almarhum. Tuan Guru Haji Muhammad Saman Kati Rahimahullah Ta'ala Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi widdaraini amin Kita sampai ke muka surat 45 Soalan Apa far Far bahasa Arab maknanya perbezaan. Apa perbezaan di antara berdiri maani dengan berdiri ma'nawiyah pada zat. Ini perbincangan yang agak detail Yang agak agak terperinci yang mana bukan menjadi fardu ain. Atas setiap orang mesti kena bincang sampai ke tahap ini tidak semestinya. Ini hanya percambahan ilmu semata-mata. Yang mesti semua orang tahu bahawa Allah itu bersifat dengan sifat-sifat ma'ani tadi. Mana dia tahu bahawa Allah Taala itu Maha Hidup, Maha Mengetahui, Maha Berkuasa, Maha Berkehendak, Maha Mendengar, Maha Melihat, Maha Berkata-kata. Jangan sampai tak tahu. InsyaAllah lah eh. Tak ada orang Islam yang tak tahu Kata Allah maha berkuasa Tak ada orang Islam yang tak tahu Bahawa Allah Ta'ala tu maha mengetahui Cuma apa beza kita kata Qudrah Kuasa Allah Dengan kita kata Kaunuhu Qadiran Hal keadaan Allah tu berkuasa Itu persoalan dia Jadi bagi setengah orang Dia agak susah nak faham tu Tak apalah sebab itu bukan fardu ain tapi kalau boleh faham pun insyaallah tak susah sangat qudrah itu sifat yang wujud yang ada pada zat Allah iaitu kuasa jadi bila Allah bersifat kuasa pastilah hal keadaan Allah itu berkuasa tak mungkin ada sifat kuasa tapi hal keadaan Allah itu lemah jadi apa beza? beza kerana satu itu sifat yang wujud pada zat Allah satu lagi yang sabit pada Allah Ta'ala jadi kita pernah terangkan beza antara wujud dan sabit kedua-dua itu kita tetapkan bagi Allah kita tetapkan ada kudrah pada Allah Ta'ala dan kita tetapkan kaunuhu qadiran hal keadaan Allah itu berkuasa dan mungkin boleh membantu sedikit kita memahami beza ini dengan kita melihat kepada kegelinciran yang berlaku pada golongan Mu'tazilah. Golongan Mu'tazilah membuat bid'ah satu rekaan yang bercanggah dalam agama bersakutan dengan sifat Allah Ta'ala mereka menafikan sifat-sifat ma'ani ini mereka menafikan kudrah bagi Allah Ta'ala dia mereka menafikan iradah bagi Allah Subhanahu taala dan seterusnya. Dan ini satu bid'ah yang sayyi'ah. Rekaan yang buruk, dolalah dan sesat. Kenapa tidak dihukum kafir? Sedangkan Mu'tazilah menafikan kudrah bagi Allah. Menafikan iradah bagi Allah. Kuasa dan kehendak dinafikan. Sebab itu jadi kafirlah. Tidak kerana walaupun berdosa mereka membuat bid'ah tersebut tetapi tidak sampai jadi kafir kerana mereka tidak sampai mengatakan hal keadaan Allah itu lemah oleh kerana dia menafikan sifat kuasa maka dia kata Allah itu lemah, tidak dia masih mengatakan hal keadaan Allah itu berkuasa cuma kalau orang tanya habis itu macam mana kamu menafikan kudrah macam mana kamu katakan hal keadaan Allah itu berkuasa lalu dia akan jawab Allah berkuasa dengan zat dia lah bukan dengan sifat kudrah Allah berkehendak dengan zat dia bukan dengan sifat iradah Allah mengetahui dengan zat dia bukan dengan sifat ilmu ha, jadi sebab itu tak sampai di kafirkan kalau sampai dia kata dia menafikan ilmu lalu dia kata Allah jahil ha, itu out lah atau dia menafikan kudrah lalu dia katakan Allah tu lemah ha, itu out tapi dia masih mengatakan Allah berkuasa cuma berkuasa dengan zat Allah nampak dah di situ oh maknawiyah tadi hal keadaan Allah tu berkuasa kalau dinafikan menyebabkan orang tu jadi kafir adapun kudrah kalau dinafikan orang tu ahlul bidah ah, berdosa selagi mana dia tidak nafikan maknawiyah dia masih lagi orang Islam ya, tapi orang Islam yang berdosa kerana sifat-sifat ma'ani itu sabit dengan jelas tanpa ada ragu-ragu di dalam Quran dan hadis termasuk dalam yang muhkamat ya? yang tidak ada keraguan lalu dia menafikan menjadikan dia berdosa jadi bezanya adalah kalau sifat ma'ani kudrah tadi misalnya adalah yang ada pada Allah lagi wujud sementara yang maknawi ya? hal keadaan Allah itu berkuasa dia antara wujud dan ma'dum ha, yang tu yang kadang orang tak apa nak faham macam mana wujud ke tak wujud ha, bagi seseorang orang dia either or je wujud ke tak wujud kalau wujud maknanya Makdum tu ternafi tiada tu ternafi kalau tiada wujud tu ternafi mana boleh ada tengah-tengah ha, bagi seseorang orang macam itu baik jadi saya pernah terangkan apa beza antara wujud wujudi dengan subuti wujud dan sabit. Kedua-dua tu ditetapkan. Tak ada orang Ahli Sunnah Wal Jamaah kata menafikan qudrah pada Allah ataupun menafikan kaunuhu qadiran. Kedua-duanya itu di, diisbatkan. Ditetapkan bahawa Allah bersifat dengan qudrah dan ditetapkan bahawa kaunuhu qadiran. Hal kadan Allah tu berkuasa. Jadi kita nak bagi contoh supaya kita boleh faham beza antara wujud dan juga sabit Sabit tapi tidak wujud ha, Saya bagi contoh ya, Yang ni yang ada setengah orang dia troll lah Dia kata ustaz ni buat silap mata Sebenarnya dia tak faham Apa yang kita nak masukkan tu Saya bagi contoh botol air eh, Botol air mineral ni Botol ini wujud atau tidak ya, Kita tetapkan wujud Lalu Kalau saya lepaskan botol air mineral ni Dia akan jatuh Ya, jatuh ke bawah saya tak lepas lah ya. contoh bayangkan katakan saya lepas lalu jatuh baik jatuh itu kita tetapkan berlaku jatuh tu kita tak kata eh tak botol tu tak jatuh jatuh tapi kalau dikatakan ok jatuh tu di mana cuba tunjukkan yang kamu katakan jatuh tu mana tak mampu kita nak tunjukkan kalau kita kata ni jatuh dah ini bukan jatuh ini botol ini betul. Tapi kita tak nafikan jatuh tu. Kita tak kata oleh kerana tak nampak jatuh, maka jatuh tu tak berlaku. Ha jadi orang yang troll tu, dia terus seolah-olah saya nak kata jatuh tu tak berlaku. Sebab tak nampak. Bukan. Kita kata jatuh tu memang berlaku. Tapi jatuh kita tetapkan sesuatu yang tidak wujudi, tidak nampak pada zahirnya, jatuh tu di mana. Tapi jatuh tu memang berlaku ataupun dalam serah bahasa dia kata sungguh ha, ada ke tak? sungguh ha, sungguh maknanya berlaku, jatuh tu sungguh-sungguh berlaku tapi kalau nak ditunjuk secara zahir tak nampaklah jatuh tu ini hal ha. jadi bila ada sifat kudrah maka tentulah hal keadaan Allah itu berkuasa sebab itulah awalnya Alimah Basan asyari menganggap tak perlu bilang pun yang kaunuhu kaunuhu tu sebab dah understood lah dah kamu tetapkan kudrah understood lah kau nuhu kaudiran. apa lagi nak bilang ha, tapi maturidi menetapkan kata kena bilang lah supaya tidak ada sangkaan bahawa maknawiah tu tak wujud kerana menafikan maknawiah tu kesan dia berat dia boleh bawa pada kufur jadi elok kita bilang lah supaya pasti ya, orang tahu hal keadaan Allah berkuasa tu ada Misalnya seperti didapatnya kudrah pada zat Maka didapatilah padanya akan sifat dinamakan dengan kauluhu qadiran Kalau kita cakap dengan bahasa mudah Bila bila ada sifat kuasa Pastilah hal keadaan itu berkuasa Bila ada sifat ilmu Pastilah hal keadaannya berilmu Kalau nisbah pada makhluk Bila hilang ilmu dia jadi nyanyok Hal keadaannya tak berilmu dah lah tanya apa pun tak tahu dulu macam-macam dia tahu ha, tapi diuji dengan penyakit nyanyuk ha, tapi nisbah pada Allah sifat Allah tak akan hilang sifat Allah qadim lagi makok sifat Allah tu tidak ada permulaan dan tidak ada perakhiran makhluk makhluk itu sendiri ada permulaan dan ada perakhiran maka sifat makhluk ada permulaan dan ada perakhiran sama ada zat qadim atau baharu ha, maknanya kalau kita bercakap tentang Allah Ta'ala bila ada kudrah kaunuhu qadiran hal keadaan Allah tu berkuasa kalau kita bercakap tentang makhluk pun bila ada sifat kudrah kuasa pada makhluk tapi tak samalah ya, kuasa makhluk dengan kuasa Allah maka adalah kaunuhu qadiran bila hilang sifat kudrah pada makhluk maka hilanglah hal keadaan berkuasa tadi umpama telah menjadikan Allah Ta'ala pada zat si Zaid diri si Zaid Zaid ni contohlah ya, nama orang dijadikan pada seseorang yang bernama Zaid Kudrah atas satu perbuatan dia mampu lakukan maka menjadilah padanya satu sifat yang bernama keadaan si Zaid yang berkuasa Kaunuhu Qadirah demikianlah segala yang tinggal daripada sifat maknawi ya. dia bagi contoh Kudrah tapi pakailah kaedah yang sama iradah bila ada sifat iradah berkehendak maka kaunuhu muridan hal keadaannya berkehendak selesai jadi saya sudah sebutkan tadi ya, perbincangan ini perbincangan yang agak detail yang mana bukan fadu ain pun kalau kita faham eh bagus kalau kita tak berapa jelas pun tidak menjadi satu masalah yang menjejaskan soalan mana yang dikatakan sifat zat sifat diri dan mana yang dikatakan sifat fa'il ya, fa'il ni makna perbuatan jawapan bermula sifat zat itu ialah sifat ma'ani ya, hayah hayat ya, ilmu kudrah iradah sama basar kalam itu sifat yang ada pada zat Allah dan sifat fi'il fi'il itu perbuatan ialah seperti mengadakan Allah mengadakan sesuatu atau mentiadakan menghidupkan mematikan memberi rezeki menghalang rezeki itu namanya fi'il Perbuatan Maka bila kita bercakap tentang sifat fi'al Fi'al ni satu ya eh, Kalau plural jama' af'al Maka adalah segala sifat af'al ini Padanya beriktilah Antara mazhab asyairah ha, Jadi ni furuk akidah Perkara cabang eh, dalam akidah Bila berlaku hilaf itu boleh diterima kalau perkara usul akidah tak boleh berlaku khilaf Dia akan jadi satu hak benar Satu lagi dolal sesat Tapi perkara puruk akidah kita boleh terima Perkara cabang Semuanya menetapkan sifat PL ni Cuma bincang Sifat PL ni adakah kodim Dihukumkan kodim Tidak ada permulaan Ataupun tidak kodim Adapun mazhab asyairah ulama-ulama Asy'ari tidak membilangkan dengan qadim sifat af'al. Kerana ini perbuatan. Perbuatan tu berlaku bukan dari azali lagi berlaku. Allah mematikan tu namanya tanjizil hadis tu. Allah memang berkuasa dari azali, tapi berlaku kuasa Allah mematikan seseorang tu kan baru. Eh, menghidupkan seseorang ada orang lahir itu kan baru. Jadi salah sifat PL tidak dikatakan qadim. Tetapi Al Maturidiyah menghukumkan dengan qadim. Maka dari kerana itu Maturidiyah membilangkan sifat ma'ani 8. Kalau Asy'ari ada 7 saja. Ditambah lagi satu sifat namanya takwin. Mengadakan Bagi Asy'ari, lah, Mengadakan tu dah terpayung di bawah qudrah. Dah terpayung di bawah iradah bila Allah berkehendak mengadakan maka Allah mengadakan berlakunya sifat mengadakan tu pada yang baru namanya tanjizi hadis perkara itu berlaku baru sifat Allah tidak baru ya ha, jadi ini khilaf yang berlaku dan ini khilaf dalam cabang akidah sahaja semuanya meletakkan ya eh, Allah menjadikan menghidupkan mematikan bagi rezeki cuma berlaku perbincangan ya eh. adakah yang sebegitu juga dikatakan qadim sebagaimana Maturidiyah ataupun yang sedemikian itu tidak dikira qadim sebagaimana Asy'ariyah. Selesai. Sekarang pergi kepada satu lagi tajuk yang selalu dipandang complicated. Dia nak oh susah. Belajar sifat 20 ni susah nak faham ta'aluk lah apa semua. Ha, ta'aluk. Jadi ta'aluk ni ya Memang tidak satu tajuk yang begitu senang Dalam masa sama Tidak juga satu tajuk yang terlampau susah Boleh saja difahami ya. Dan sekali lagi Bukanlah satu perincian ilmu Yang jadi fadu'ain Setiap orang kalau belajar tauhid Kena faham sampai ta'aluk semua Oh tak semestinya ya. Baik. Jadi soalan apa makna ta'alluq dan nyatakan berapa sifat yang berta'alluq dan berapa yang tidak berta'alluq okay. ta'alluq ni apa dia? ta'alluq ini perkataan bahasa Arab daripada fa'il dia, perbuatan dia ta'allaku ya ta'allaku terjemahan directnya bergantung jadi secara mudah fahamnya bila kita telah faham Allah bersifat dengan segala sifat-sifat kesempurnaan Dan kita dah bilang 20 sifat tadi Maka sifat ma'ani ni Dia ada fungsi dia Fungsi tu dia panggil ta'aluk Atau dia ada pekerjaan dia ya. Kalau dengan, dengan bahasa dihuraikan ni Lagi susah nak faham ya dengan istilah yang teknikal apa dia kata makna ta'luh ta itu iaitu menuntut oleh sifat akan perkejaan ah ha, diguna istilah pekerjaan yang lebih di atas pendiriannya dengan zat seperti menuntut Kudroh akan makduron dan iradah akan murad akan murah dan, dan dan seterusnya faham ke tak apa nak faham saja Kala kalau benda bahasa macam itu ha Ta'alu itu menuntut oleh sifat akan pekerjaan yang lebih atas pendiriannya dengan zat. Ha. Senang kita kata sifat ni ada yang ada fungsi dia. Ada scope. Jadi kita bagi contoh supaya mudah faham. Yang ada ta'aluk ada fungsinya itu ada enam. Pertama, kudrah dan iradah. Jadi fungsi kudrah iradah ni ataupun kita istilahkan dalam bahasa Arabnya ta'alluqnya dengan segala mungkin. Maknanya bila cerita tentang kudrah iradah ni kita faham skopnya yang boleh wujud boleh tak wujud je. Itu skop kudrah dan iradah. Maka ini boleh menjawab soalan-soalan daripada orang yang bertanya dengan tujuan untuk mengelirukan dia tanya misalnya adakah Allah Ta'ala maha berkuasa kita jawab ya Allah maha berkuasa dia tanya lagi adakah Allah Ta'ala maha berkuasa atas segala sesuatu tentulah kita orang Islam jawab ya Allah berkuasa atas segala sesuatu ya kalau Allah berkuasa atas segala sesuatu kata dia apa Allah berkuasa menciptakan Tuhan lain ha. kalau Allah nak adakah Allah berkuasa melahirkan anak ha. jadi kalau kita faham skop sifat kudrah dan iradah kita faham bahawa dia tidak ada kena mengena dengan yang mustahil mustahil ni benda yang tak mungkin wujud Tuhan lain daripada Allah tu mustahil maka tak termasuk dalam skop kudrah dan iradah berarti soalan yang mengatakan sekiranya Allah berkehendak adakah Allah berkuasa melahirkan anak soalan tu tak wali sebab anak Allah tu mustahil Allah lemah lah bukan bukan Allah lemah bukan pekerjaan dia Kudrah tu bukan kerjanya buat benda mustahil Atau buat benda wajib Yang wajib, zat Allah je lah Zat Allah dan segala sifat Allah mesti ada Adakah Allah berkuasa menciptakan zatnya sendiri? Tak ada kena-mengena soalan macam tu Sebab zat Allah tu wajib, mesti ada Yang kamu boleh tanya tu benda yang mungkin ada Adakah Allah berkuasa menciptakan Daripada seorang wanita yang telah tua Lalu dia mengandung dan lahirkan bayi Umur dia dah 95 tahun boleh mengandung lahir bayi Secara akal, boleh Secara adat, kebiasaan Tak berlaku Kalau berlaku, namanya luar biasa Boleh panggil wartawan Masuk dalam berita, sebab luar biasa Betul kan? 95 tahun, pregnant Lepas tu, lepas 9 bulan Lahir anak, eh itu satu Ada nilai berita, sebab luar biasa ha, Tapi kalau perempuan Nombor 30 tahun ha, Masuk dalam berita, mengandung Kecuali dia artis lah, uh, artis bersin bermaksud masuk UIT lah. Orang popular, kebiasa, uh, so, tidak menjadi satu perkara yang mustahil, walaupun luar biasa. Dan Ta'aluk itu memberi bekas, Ta'aluk kura itu memberi bekas, mana memberi kesan? Uh, kita jadi sehat itu dengan kuasa Allah, uh, kita jadi kenyang dengan kuasa Allah, uh, kita rasa gembira itu kuasa Allah. Uh, dan ta'aluk iradah itu menentukan ha. orang tu bahagia ke derita iradah sifat iradah yang menentukan Allah lah yang menentukan tapi bila cakap tentang sifat yang relevan dengan menentukan tu namanya iradah jadi ya. ini dari segi perhayatan kalau kita fikir apalah faedah apa belajar benda dia ni kita kena dihayati lah kalau kita dah tahu kan apa saja Allah tentukan maka kita ada sabar bila dapat musibah Allah tentukan Kula yusibana illa ma kataballahu lana Katakanlah tidak menimpa satu musibah kepada kami Kau cakap apa yang Allah telah tentukan buat kami Baru kita datang reda Baru kita datang sobat Kalau dapat benda baik Kita datang syukur Itu tujuan kita kita belajar tauhid ini Untuk dihayati Apa yang kita tahu Bukan sekadar nak hafal saja Bukan sekadar nak hafal Gurrah dan iradah tu Ta'aluknya dengan yang mungkin dengan sekadar takluk memberi kesan kepada kudrah dan takluk menentukan pada iradah itu tak rasa apa-apa pun tapi yang kita tahu itulah kita hayati jangan kita rasa sombong sebab bila kita jadi kaya bila kita jadi terkenal bila kita jadi ada pangkat ya Allah yang beri itu kuasa Allah sebenarnya sebab itu orang yang ada kuasa jadi kena ingat tu amanah daripada Allah Ta'ala jangan dia salah guna kan Allahumma malikal mulki tu'til mulka mantasha Ya Allah yang memiliki kerajaan engkau yang beri kerajaan kepada siapa yang kau kendaki wa tanzi'ul mulka min mantasha tasya da dan kau sentap tarik kerajaan daripada siapa yang kau kendaki kita berhati dalam dunia ni atau di negara kita ada orang dulu berkuasa sekarang tidak lagi dulu ada orang duduk di bawah sekarang jadi berkuasa jadi itu yang kita nak. Bila kita faham, oh dunia ni hanya pinjaman, berarti benda dipinjam akan diambil balik. Dan kalau kita tahu akan ambil balik, barulah kita tak sombong. Barulah kita tak zalim. Barulah kita itu tidak melanggar hukum hakam Allah Ta'ala. Sebab, oh benda ni nanti Allah akan ambil balik. Sementara Allah bagi pinjam ni, kita guna secara yang betul. Itu tujuan kita mahayati ni dan sama dan basar ta'aluk keduanya dengan segala yang maujud sama ada maujud itu qadim iaitu zat Allah dan segala sifatnya atau hadis yakni baharu iaitu makhluk sama basar dia lebih sempit skop dia kalau kudrah iradah luas sikit iaitu yang mungkin walaupun belum wujud tapi itu masih dalam kuasa Allah orang tu belum ada anak dia akan dapat anak tak? Itu kuasa Allah Tapi sama basah dia hanya ta'aluk dengan yang wujud Yang wujud segalanya Allah dengar Yang wujud segalanya Allah lihat Ada orang pernah kata Kita kita Asyairah ni berpegang Bahawa Allah dah lihat benda yang belum wujud Bukan Sifat melihat Allah tu dah ada dari azali Tapi bila wujud Melakulah perlihatan tu tak wujud apa yang nak dilihat tak wujud apa yang nak dilihat tak boleh jadi benda yang wujud ini barulah boleh dilihat walaupun ada kalanya tak mampu dilihat umpama malaikat malaikat boleh dilihat Nabi lihat malaikat tapi kita, kita tak mampu lihat orang buta lagi teruk yang kita mampu lihat, orang buta tak mampu lihat baik, insyaAllah kita sambung lagi belum lagi kita cerita tentang ta'alu ilmu dan kalam dan nak masuk isyak kita sambung pada pelihakan datang hadha Wabillahi taufiq wal wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syafil anbiya wal mursalin wal -ala Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allah masyrah sudurana wa asin ahlaqana wa azim ujurana Wa nawir kulubana binuri hidayatika Kamana tar'adha binu syamsika abadan abada Allah man kulna Min ma ila azit ta'ati ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa rabbil alamin amin ya rabbil alamin Allah